platinum noob ah. Parah babi ni. Betul ExtasiS ni. Meru babi parah. Ah tu semua mai pasar ah. Ma kasih platinum. Platinum. Dia bagi platinum. Dia tak cakap platinum. Platinum orang Melayu. No. Platinum. Platinum. Platinum orang Singapura. Platinum. Eh, bentar. Platinum. Platinum. Sorry, bebe. Bentar, lawan. Macam mulut tak pakai? Yang tu style. Syah. Syah padu ke? Pinjam pen drive. Nah. Ha? Abang, okey je. Nanti bagi, okey? Okey. Nanti bagi. Nanti I bagi you. Saya bagi lah dia apa? Okey lah. Okey lah. What? Go. No. Ini berkenal. Ah, bunta dah hari berkenal. No, man. Eh, dia hack. Ayuh, melekat siap. Dia hack. Ah, apa hal ni? Siapa hack? Tu. Siapa hack? Tu. Ayam. Ayam. Jauh nampak tu. Tu seksi. Jauh kan begini. Seksi. Dia leka. Ni yang buat aku marah ni. Sana kau sana. Kau sana sekarang. Take no prisoners. Excuse me. Excuse me. Oh, that there. Ni ada orang. Allah. My bad. Babi lah. Belakang, belakang, belakang. Dalam ilas. Dalam ilas. Mission accomplished. Noise. Thank you very much. La la ri la ru la ru. He call me buntal tau apa? L. L. Eh, dia panggil buntal. La la ri la ru. Eh, la la la. Mission accomplished. Tak ada. Eh, dengar, eh, dengar. Ada tak pasang tak tembok. Tak nak. Dengar, tak dengar. Nak. Tak nak. Tak nak. Okay. Tak nak, tak nak. Tak cukup. Ayah pasang tembok tadi. Dia nak cerita juga. Okay, dah fine. Tak cerita. Kak nak dengar sacang tengok, Kak. Kak nak cerita pula gila. Good kill. Tadi I pasang claymore. Lepas tu WI dia macam stuck. Habis I ke depan enemy pun datang. I pun matilah. Haa. Tak, I tak mati. Sebab kat I tekan W tu yang buat stuck tu. Yang buat I mati. I tak pro. Eh, I tak nuk. Haa, I tak nuk. Faham tak? Hmm? Semua tak layan. Okay. Tak lah. Bawang Erin je lah. Bawang bos je lah. Bos. Nak dengar cerita tak? Sian parah. Bos pun tak layan kita. Semua tak layan. Saya dalam, dalam, kiri, dalam, kiri, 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 dalam, kiri. Ada kat dalam, kiri, kiri, dalam, kiri. No claimo, no kill. Saya cakap no claimo, no kill. Bila dalam ni. Kanan, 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 kanan. Tu, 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 tu. Bejot, cak malak. Eh, tak betul bang. Rock and load. Bos tak layan kita, kita pun tak layan kita. Semua tak layan. Oh, eh, habiskan cepat. Tak nak. Dia hack. Eh, nak tukar Rin lah.
Eh, lah, padahal last round kan tadi. Tak dapat ya. Jangan jalan. Jalan. Ikut. Tak sempat. Ayam. Tak sempat sia. Tawaf. Take no prisoners. Ye, tak ambil lagi ayam. Dia ambil. Ya. Ha. Aduh. Aduh. Ya tipu eh, tak dengar bunyi bom-bom apa. Dia come back. Wah. Si. Ada kat medium, medium, medium last. Medium last, medium last. Go Aaron, go. Nice.